Nak buat rekod ni, tawaf satu map dalam masa 10 minit dapat trofi. Buatlah. Trofi nanti bapak saya yang bagi. Trofi depan lilin. Wohoho. Tak jumpa dah cara dia kena nak pedang lagi tinggi. Haa, dia dah kalau keluar tangan tu maknanya tinggi dah tu. Dah max lah. Kalau dah keluar tangan macam Superman, maknanya tu dah tinggi sangat lah tu. Eh betul. Tak payah. Nanti saya ambil video eh. Kalau nak tahu tinggi tak, tu ada. Tangan tu dah macam Superman, dua-dua tangan kat depan. Dah sampai mingin-mingin. Ha, tinggi lah tu. Weh, apa nak? Apa dah kau crash ni? Oh, ni tinggi sangat ni. Nak masuk ke bulan ni, silap. Ke depan lah. Haa. Oh, naik balik, naik balik, naik balik. Come on. Ya. Yeah. Huhu. Tak balik lah. Tengah ni tak bunyi ke. Ni lah round 7 tu, saya boleh guna tak lagi. Memang zoning macam mana, saya lupa lah. Apa tu ya? Weapon round 7. Ha? Round 7 weapon. Dia okay, more basic yang 4 je. Yang nombor 3 tu pakai skill upgrade, saya nak jadi. Yang nombor 4 tu sebelum buat yang goal 100 tu kena buat apa lah, saya lupa lah tadi.